Bilik nombor berapa ni? Jom. Tak lupa tanya. Bilik nombor 10 ada kot. Satu empat satu tiga. Oh, okey. Bilik 1413. Okey. Mesti nak kena tak kat dulu ni. Kat bawah ni ni. 14. Ah. Okay, first time sampai dekat Doubletree by Hilton dekat area Jalan Tun Razak ni. So sampai ni pun dah lambat ni, dalam pukul 12 malam tadi check in. Ni mana pergi bilik lah, tingkat 413. Okay. Just. Weh, Kak Ida, you ada tempat khas untuk you lah. Boleh request video. Sebelum ni ni. Okay. Ini dia punya toilet. Hello Abi. Hi. Okay, toilet dia ada sabun biasalah. Ada toiletries ni bagi apa ni? Macam okay, grooming kit. Brush gigi. Standard lah. Ni. Tempat mandi. Ni toilet biasa lah. Baju-baju ni kat sini boleh letak. Tak nampak dah, habis potong je. Bilik dia luas juga lah. Agak luas. Ni dia punya tempat tidur. Ada bed kat sini. Bukan bed, ni kerusi lah. Kerusi besar. Boleh tidur lah kalau bawa anak. Meja. Study. Ni ada apa ni? Peti ais. Ini apa? Cawan dengan kopi. Okey. Kopi semua ada sini. Alright. Tutup. Tutup balik. Okey, ada TV. Ada TV yang cantik. Untuk malam ni? Review eh? Review. Okey. Naila, kita nak hantar siapa ni? Ibu Nazrini Sami. Ha. Ibu Nazrini nak pergi mana ni? Ni office kejap eh. Tengok ni. Oh. Sibuk nampaknya. ALH 288. 288 ni, Bu. Ha, okeylah. Okey, bye. Alright, jom. Bye. Jom. Habis ibu dulu. Okay, bye. Okay, jom. Kenapa? Ha? Kenapanya? Kenapa? Ibu. Ha? Ha? Ibu. Ibu pergi buat kejap je. Kat situ dekat je. Ha? Okay, jom. Saya bawa ibu pergi makan dulu. Ha? Jom, dah. Kita pergi makan kejap. Lepas tu, kita bawa dia orang ni pergi seperti biasa lah. Kalau atas hotel, pergi kolam lah. Are you okay sayang? Okay. Okay tak? Okay, bye. Kejap. Dua orang. Ada budak kecil 5 tahun. Ada budak kecil 5 tahun tak? Okey. Terima kasih ya. Pagi. Tepi tingkap ke? Ha. Boleh. Ha. Tutup sikit lah. Panas. Ha, okeylah. Okey. Okey. Terima kasih ya. Jom, you nak makan nak ke? Jom, kita pergi tengok. Nak makan apa? Kam. Ada elephant. Kita tengok makanan je, nak ambil kan lah dulu. Lepas tu ambil air, pergi kat meja. Ha? Oh, ni macam. Jom, kita pergi sini. Belum lagi sini. Letak dulu. Kat sana. Ambil kat sini. Ini ada sosis yang sedap kat sini. See? This one. So big. Tak nak sosis?
Sikit lah takut dia nak try. Apa orang? Ambil siria dulu eh. Satu. Alah pula. Alright. Atra proses telur baik. Kasih eh. Lemak. Asli lemak dia warna biru. Si? Okeylah. Alright. Ni view dia kat luar. Kat sebelah kita. Ni bangunan apa lah sebenarnya? Kan. Ni yang belah sana tu jalan Ampang tu. Jalan Ampang. Ni intersection dia dekat sana. Yang jalan Jalan Tun Razak tu. Waktu pagi sah. Pukul 8.42. Okey, kita makan dulu. Sedap tak rasa dia? Naila dah menari dah tu. Dia makan apa? Tengok sikit. Oh, siria. Oh, okey. Tengok Abi. Dengar tengok phone Abi. Oh no, my phone there. Okey. Makan dulu lah. Okey. Alas, nanti jumpa lagi. Bukan jumpa lagi. Kita off kejap sebab kita nak makan. Okey, bye. Okey, assalamualaikum sekali lagi. Kepada yang minat Chinese punya menu, kat sini pun ada. Dia ada dim sum. Which is very nice lah. Semua ni halal eh. Dia dah beritahu tadi lah halal, tak masalah. Dalam hotel kat Malaysia ni kan, silalah akan dapatkan saja halal kan. So itulah. Variety dia banyak lah. Banyak choice kat sini untuk breakfast. Dia punya spread, spread menu breakfast tu sangat sangat banyak. Sangat banyak dan berbaloi. So kalau siapa yang akan menginap dekat Double Tree ni, boleh ambil sikit lah package for breakfast. Alright. Pagi. Pagi. Sebelah sana pun ada buffet. Oh, tu lah. Chinese sebelah sana. Chinese. Ha. Okay. Oh. Salad. Salad area. Ada bubur, boris chicken, boris chicken. Oh, nasi goreng Cina. Mi, herbal egg. Oh, so Chinese punya menu. Kacang soya, air soya. Oh, ni dim sum. Pau, pau. Kopi LT. Over here tak apa lah. Kopi LT kita ambil belah sana ni. Aku Eh, what a cheese eh. Satu. Honey. Oh, dia ambil benda ni. Lepas tu dia letak kat, dia turun kat sini. Honey dia. Oh, okay. Ini butter kat sini. Settle. Sekarang jom kita makan. Alah makan tak? Ada fishball tu. Bi, ada fishball ni. Berak. Ha? Sikit perut? Nak berak? Ha?
Nantilah balik bilik lagi eh. Macam cik elok. Haa. Pastry dia sedap. Croissant. Kejap lah. Okey, terima kasih. Bonado. Messi. Ya, terpecil. Banyak ke sikit? Banyak ke sikit? Ya. Dah. Ambil air kosong tu. Lama dapat makan roti ni. Tak apalah hari ni. Nampak pastry dia macam best. So hari ni punya carnivore cik. Carnivore mood off. Kita makan lah dulu. Masuk dengan butter. Macam ni lah. Alam minum air ni, air kosong eh. Ya. Nah. Kentut. Kentut. Alam minum air kosong. Dah ambil lah meja ni. Bak satu dia dekat belakang tempat orang masak. Bunyi, bising. Walaupun view dia best. Kat luar ni view best. Tapi bunyi lah kan. Dengan satu lagi, airflow dia kurang kat sini. Jadi kita macam rasa agak panas juga. Tak apa. Kita bertahan jap. Makan pun dah habis ni. Ada ambil kopi jap boleh? Kenapa? Tak mulut. Ada ambil kopi tu jap tau. Ambil kopi. Ambil minum kopi jap. Ambil minum kopi jap. Ada nak air apa? Kopi ya. Jom. Okey, kita nak kalau saya. Ada satu lagi mesin eh? Belah mana? Kat Chinese. Okey, okey. Tu dispense kan? Yang kat situ lah. Okey, okey. Thank you. Lepas tu kita ambil susu kat sini lah. Kali masuk espresso, dua jenis mesin yang berlainan. Lepas tu last kali masukkan susu. Jadilah latte, hot latte versi Double Tree Hilton KL. Kak Ida dah ke? Ambil bau dia. Boleh lah. Boleh lah. Oh, pahit bad. Pahit weh dia punya bin dia. Bin apa ni? Dak rus kot. Letak dua kali tadi, espresso tadi. First machine, lepas tu second machine,
So kalau dia grind tu dalam untuk double shot 18 gram, banyak juga tu masuk kopi tu. Tapi saya rasa kalau dekat area hotel ni, dia biasanya dia orang grind untuk single shot je tu, setting dia single shot. So kita tekan dua kali tu macam ambil double shot juga lah, double shot. So jadi macam cafe latte double shot espresso lah. So, memang dia punya bean ni dia rasa macam tu lah. Kalau dekat hotel ni dia rasa macam flavor dia tak kuat sangat lah. It just more towards bitter je lebih. Dia ke arah pahit. So tapi bila kita dah masuk susu tu, okey lah, dia rasa macam lemak sikit lah. Kopi, kopi dia semua pakai guna mesin yang sama je. Sedikit sama jenis mesin dia tu. So ada rasa supplier untuk kopi tu dekat hotel kat KL ni, ada rasa mungkin supplier yang sama tu. Ha. Dia orang ambil apa? Ha, boleh boleh. Dia orang ambil macam kontrak kan. So gitulah cerita dia. Okey. Kak Nida tengah makan buah. Sebab membetul-betulkan tudung lagi, dia yang macam cermin lah. Senang kan? Dia nampak skrin dia sahaja. Okay, right. Jom. Okay, thank you. Alright. Jom. Terus, pupu kat kolam. Kolam tak? So, bawah lah. Bawah. Oh. 10 ya, double tree ni. So ini dia punya, oh dia punya pool dia quite nice juga lah, besar juga sebenarnya. Menarik. Kat sini pun ada restoran, nama dia Tosca Trattoria Italia. Mana dia orang ni, dia bawa Naila pergi berak. Tunggu kat sini sekejap. Alright, tutup dulu sementara ni, dia charge sekejap. Ambil dua eh? Dua boleh. Okay, okay, jom. Siapa tak apa? Ah, pegang lah, Kak Ida pegang. So kita dah sampai dekat area pool dekat Double Tree by Hilton ni. Tempat menarik juga lah sebab dia punya area ni macam besar tau. Ni tempat adult. And then dia ada tempat kanak-kanak juga. Tapi kanak-kanak ni macam kecil sangat lah. Ha. Ah, kejap. Oh, this for the kids area lah. Kids area. Ah, kita main kat sini lah. Okay, jom. Come. Anyone? Mampu. Okay, kita park kat sini sekejap. Tengok macam mana. Alah, boleh masuk ke? Terus dengan Kak Ida eh. Ah, alright. Mandi ke ni? Fuyuh. Ui, hebat lah. Alah nak menyelam ke tu? Ui, menyelam. Ni pukul berapa ni nak naik ni? Ha? Mandi dulu. Sekarang pukul 10:30 tu. 10:30 only. Main dulu. Kita bagi dia orang mandi puas-puas lah pagi ni. Ha, biar dia mandi puas-puas. Dia turun sekejap. Lepas tu, sejuk lah pula. Tak air sejuk. RM35. Boleh bayar QR ke? Maybank. Dia kira macam mana? Berapa jam ke? Unlimited. Oh, dia tutup ke apa? 9 malam. Oh, dia kena pakai kad ni ke? Bukan? Oh, tak payah. Okay, buka kasut Alah. Buka kasut.
Ah, letak dalam tu. Letak dalam tu juga. Letak dalam tu. Tak apalah, biar letak yang sebelah dia, tak apa. Ha, ambil letak yang baku sebelah tu. Okey dah. You pakai ni lah, you kena pakai stocking. So, sementara menunggu maknya siap kerja, kita bawa dia main-main dulu dekat Aeon Big punya playground lah, indoor playground. Okey, sekarang kita berada di Kids Box di Aeon Big. Naila! Hey! Ala. Eh, jom kita nak pergi dah ni, jom. Ala. Nak pergi dah. Naik. Apa tu? Weh, mana Acik main tu? Oh, dia ada sensor. Mana Acik guna tangan je tu naik nombor macam ni. Kaedah. You are guna trick. Dirty trick. Pukul berapa tadi? Pukul 4. Kau tak silap. Layan je lah. Bagi chance. Jom. Jom. Alah, jom. Naila. Hey. Rumah yang apa ni rumah? Wah, cantiknya ada rumah macam ni. Jom. Come. Ni dia apa semangat agak main. Tapi cantik lah rumah kayu dia kan. Jom. Ah, tak apa, naik lift lah. Tak apalah. Naik lift lah. Okey. Bye. Jom, kita nak pergi makan pula. Kita sekarang berada di Banana Bro. Banana Bro. Okey. Craving set. Yes. Finish lah. So you can any chicken you have to prefer. Chicken 65 bata, fried. I'm going gambar. Okay. Gambar mana gambar ni? Goreng berempah mana? Fried chicken. Oh, fried chicken. Mutton ada mutton. Mutton eh? Chicken 65. Okay, sabar. Okay, dia letak apa tu? Okey, oh macam tu. Eh, ramainya orang datang. Masih. Cukup. Nanti boleh tambah. Cukup. Nanti boleh tambah. Cukup. Ni apa, bawang eh? Peria. Oh, peria. No. Okey. Cukup. Banyak sangat ni. Ah, ambil lebih tak apa. Nanti kongsikan dengan Linda. Chicken fish dal crab. Ini apa? Chicken curry, fish curry, dal curry, crab curry. Oh, korang nak apa? Fish dal, chicken crab. Campur. Campur sikit dia. Campur. Oh, saya tak nak. Bagi dia lah. Saya dia sudah order kambing tadi. Oh. Ha. Oh, apa dem lagi sampai. Chicken fish dal. Chicken. Ya. Ini crab. Okey. Chicken ya. No dal. Okey. Kalau tambah boleh mintalah. Okey, Roger. First time makan macam ni. Penuh dia datang letak atas meja. Apa benda? Okay, jom. Tengok ni, papadum banyak tu. Ha? Tu lah, Abim kan makan peria. Dia main letak je, bong. Gitu. Ibu makan peria. Kita kata tak nak pun, bong, letak je kot. Okay lah, sementara menunggu lauk yang kita order tu. Bolehlah makan. Ya? Lah, ikut abang.